Okey, jom buat cucur nasi. Mula-mula pecahkan 2 biji telur saiz kecil dan campurkan dengan nasi. Kalau guna telur grade A yang ataupun saiz besar, guna sebiji je cukup. Dan masukkan ke dalam blender. Lepas tu, campurkan dengan ikan bilis yang direndam dengan sedikit air, bawang putih, cili merah dan sedikit bawang besar. Dan kita boleh kisar semua bahan-bahan ni sampai lumat. Okey, lepas tu letak bahan-bahan yang kita dah kisar ni dalam mangkuk. Okey, sementara tu potong dulu setengah biji bawang besar. Kalau korang tak suka rasa ketulan bawang, korang boleh potong dengan lebih halus. Lepas tu daun bawang, saya hiris membulat. Kalau tak ada daun bawang, boleh letak kucai. Tak ada masalah. Sekarang, campurkan tepung gandum dengan bahan kisar tadi. Dan kita kacau dulu supaya dia bercampur dengan sebati. Lepas tu, tambah air kalau adunan ni agak kering. Tambah air ni sikit-sikit tau, jangan tambah banyak-banyak terus. Dan kacau dulu adunan sampai betul-betul sebati, bagi dia agak likat macam ni. Dan lepas tu perasakan dengan sedikit garam. Dan masukkan bawang dan daun bawang yang kita dah hiris tadi. Masa ni kalau korang nak tambah secukup rasa pun boleh, tak apa, ikut taste masing-masing. Dan kita kacau sampai sebati. Dan boleh goreng cucur nasi. Saya ambil dengan hujung jari je, seeloknya basahkan jari supaya senang nak ambil adunan. Dan goreng bila minyak dah betul-betul panas. Goreng cucur nasi ni dengan menggunakan api sederhana je tau. Jangan guna api besar, nanti cucur ni dia cepat hangit dan tak sempat masak sepenuhnya di bahagian dalam. Okey, lepas tu boleh balik-balikkan cucur ni. Balik-balikkan cucur ni selalu supaya ia masak dengan sekata. Okey, bila dah keperangan macam ni, ha, dah boleh angkat. Ha, senang je kan? Kalau ada lebihan nasi semalam tu, jangan buang sebab kita boleh buat cucur nasi. Okey, sebelum tu jangan lupa follow TikTok Limau Nipis Official. Terima kasih.